Okay, good morning all the students. Alright. Okay, hari ni cikgu nak sambung lagi tentang complex number. So before this we have learned about the complex number in polar form. Masih ingat lagi polar form? Kita ada complex number itu dalam bentuk R kurungan cos theta tambah dengan I sin theta, where R is the modulus of the complex number and theta is the argument of the complex number. Alright, so for today we are going to look at the multiplication and division of complex numbers. Okay, so we want to multiply or divide two complex numbers. Okay, if we have katalah saya ada Z1 samalah dengan R1 and then ada cos theta 1, okay, tambahkan dengan I sin theta 1, right? And then we have another one as R2, so kat sini ialah cos theta 2 tambah dengan I sin theta 2, okay? So both of these adalah complex number dalam polar form. Alright, okay. Jadi kalau katakan kita nak hasil darab Z1, okay, kita nak darabkan dengan Z2. Okay, dia punya pembuktian ada dalam modul. Pelajar-pelajar boleh lihat pembuktian macam mana dia buat pengembangan itu. Okay, jadi hasilnya sebenarnya adalah R1 darab dengan R2. Okay, dia punya modulus tu kita darabkan nilai itu, kemudian cos, okay, theta 1 tambah theta 2, theta 1 kita tambahkan dengan theta 2, maknanya argument untuk yang Z1 kita tambahkan dengan argument untuk Z2, and then same goes here. Okay, sini sin theta 1 tambah theta 2. Okay, so itu adalah untuk hasil darab. Okay, kita boleh ingatlah formula ni. Kemudian kita ada satu lagi iaitu hasil bahagi, Z1 bahagi dengan Z2. Okay, so hasilnya adalah R1 kita divide dengan R2. Okay, and then the argument becoming like this. Okay, theta 1 tolak theta 2, okay, kemudian tambah dengan I sin theta 1 tolak theta 2. Right, can you remember the formula? Okay, yang itulah. Okay, we look at the first example. Okay, example 1. Katalah saya ada Z1-nya samalah dengan 3 cos pi per 2, okay, tambah I sin pi per 2. Yang ni sudut dia sama je kan, okay, sin pi per 2. And then we have the Z2, so this one equal 2, sini cos pi per 4, okay, tambah dengan I sin pi per 4, okay. Okay, jadi maksudnya kita cuba dapatkan hasil. Okay, untuk soalan yang pertama, katalah Z1 darab dengan Z2. Jadi hasilnya adalah 3 darab 2. Okay, terus kita dapat kat depan ini 6. And then kita akan ada cos pi per 2 tambah pi per 4. Maksud dia macam tu je lah. Tak susah. Tambah dengan I sin. Okay, dekat sini kita akan ada pi per 2 tambah pi per 4 juga. Okay, jadi maknanya overall here then we have dekat sini kita akan ada cos pi per 2 tambah pi per 4 ialah 3 pi per 4 tambahkan dengan I sin 3 pi per 4. Alright, so this is the answer for Z1. Okay, kita darabkan dengan Z2. Okay, sekejap boleh juga kalau kita nak selesaikan dia, okay, nak terus nak dapatkan semula dalam bentuk Cartesian form.
Okay, nak dapatkan semula dalam bentuk Cartesian form. So maknanya kamu boleh tekan sahaja kalkulator menggunakan radian mode, cos 3 pi per 4, masukkan sahaja. So terus dapat negatif sed 2 per 2. Okay, kemudian tambah dengan, and then you tekan sin 3 pi per 4, which is sed 2 per 2. Okay, so darab dengan sed 2 per 2, jangan lupa dia punya I lah. Okay, and then kita boleh kembangkan macam biasa. Okay, kita kembangkan. Kemudian dekat situ kita dapat negatif 3 sed 2. Okay, negatif 3 sed 2. Kemudian tambah 3 sed 2i. Okay, tambah 3 sed 2i. Jadi hasilnya ialah negatif 3 sed 2 tambah dengan 3 sed 2i. Okay, so this is the Cartesian form. Okay, kita boleh cari semula dalam bentuk Cartesian form lah. Okay, alright. Okay. So macam tu sajalah untuk multiplication for complex number. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Okay, B. Untuk B pula, ada soalan ni dia minta kita Z1 darabkan dengan Z2 bintang. Okay, Z2 bintang. Okay, sekejap. Alamak, cikgu dah terpadam pula tadi. Okay, saya tulis balik lah ya. Z1-nya ialah 3. Sini tadi kita ada cos pi per 2 just now. Okay, cos pi per 2 tadi tambah dengan I sin pi per 2. Okay, kemudian kita nak darabkan dengan Z2 kita tadi. Dia kat sini sebenarnya ialah cos pi per 4 tambah dengan I sin pi per 4. Okay, yang kat sini tadi dia ada tambah dengan I sin pi per 2. Okay, yang inilah dia. Masih yang inilah Z1 dan juga Z2. Okay, kalau kita nak ambil Z2 ni, the conjugate complex of Z2, then this one akan becoming, kita akan darab dengan 2. Dekat sini akan ada cos pi per 4. Kemudian dia jadi tolak dengan I sin pi per 4. Okay, jadi masalahnya ialah kita ada formula, dua-dua ini adalah tambah untuk kita darab. Okay, jadi macam mana kita akan tukarkan ini? Okay, kita boleh tukarkan ini menjadi tambah. Okay, caranya ialah kita akan gunakan 3, yang ini tak ada apa-apa perubahan lah. Okay, masih lagi macam ni, tambah dengan I sin pi per 2. Okay, kemudian saya akan darabkan dengan 2. Okey, dekat sini saya boleh tulis yang ini sebagai negatif pi per 4. Okey, kemudian tambahkan dengan I sin, dekat dalam ni ialah negatif pi per 4. Okey, sebab apa cikgu boleh tulis macam ini? Sebab kalau kita tengok untuk sukuan itu kan, SSTK tu, okay, untuk cos, okay, katakan ini adalah nilai pi per 4. Okay, macam kat sini kan, pi per 4. Dalam sukuan pertama, semuanya bernilai positif. Kemudian kita tengok pula yang ni, cos negatif pi per 4. Okay, kat manakah sudut negatif pi per 4? Dia akan berada di sini. Pi per 4 lah, sebab sudutnya bernilai negatif, sebab kita kira ikut arah jam. Okay, jadi kat sini ialah negatif pi per 4. Okay, kawasan ini semua akan bernilai positif, SS DK. Manakala dekat sini ialah cos akan bernilai positif. Jadi maksudnya nilai cos pi per 4 dia akan sama dengan nilai cos negatif pi per 4. Because both will be positive in the first quadrant and also the fourth quadrant. Okay, kemudian kita tengok yang ini pula tolak ini kita nak tukar jadi tambah. Okay, we try to make it, sebab sudut ni dua-dua mesti sama. Okay, jadi saya akan tukar sini jadi negatif pi per 4. Okay, dan kita cuba check. Okay, kita ada sin
Okey, negatif pi per 4. Dekat mana kedudukan sudutnya? Sudutnya akan berada di sini. Untuk sudut negatif, sudut berada di sini. Tapi yang ini dia akan sama dengan negatif sin pi per 4. Is it? Sebab dalam sukuan yang pertama, sin akan bernilai positif juga. Semua akan bernilai positif di sini. Tetapi dekat sini dia akan sin akan bernilai negatif. Jadi maksudnya sin negatif pi per 4 ini akan sama dengan negatif sin pi per 4. Okay? Kena letak tanda negatif kat depan. Okay? Jadi maksudnya kita boleh tukarkan kedudukan ini. Ini tolak becoming tambah dan tanda negatif kita masuk kat dalam. Okay? Jadi sudut di sini akan sama dengan sudut di sini dan di tengah-tengah ada tanda tambah. Okay? Jadi dia menepati formula yang kita ada di sana. Okey. Jadi sekarang cikgu boleh darabkan dua nombor ini. Jadi maksudnya dua nombor kompleks. So now becoming 3 darab 2 jadi 6. Okey, so dekat sini dia akan jadi cos. Dekat sini ialah pi per 2 tambah negatif pi per 4 jadi tolak pi per 4 kemudian tambah dengan I sin benda yang samalah pi per 2 tolak dengan pi per 4. Alright. Okey, jadi hasilnya adalah 6 cos pi per 2 tolak pi per 4. So kita dapat cos pi per 4 tambah dengan I sin pi per 4. Okey. Jadi itulah dia punya hasil. Jadi kalau katakan kamu nak dalam bentuk Cartesian and then boleh tukarkan type sahaja dalam radian mode. So dekat sini dapat set 2 per 2 kemudian tambah sin pi per 4 pula ialah set 2 per 2 juga set 2 per 2 I. Okey. Jadi hasilnya nanti bila kita darabkan kita akan dapat 3 set 2 tambah dengan 3 set 2 I. Okey. So itulah hasilnya. Jadi boleh faham Okey, belajar. Saya rasa kita berhenti setakat itu dulu. Nanti cikgu akan bagi solution untuk soalan-soalan seterusnya dan kamu boleh buat latihan untuk soalan-soalan dalam modul itulah. Okey. Okey,